Laju, Tam. Kau, wuih, tak sempat ambil gambar. Wuih, laju, bro. Laju sangat ni. Okay. Cuba bawa relax-relax sikit. Bawa relax-relax sikit. Merempit dah tu tadi. Relax je. Lompat. Kata boleh invert. Aduh, kata boleh terbalik. Nak tengok kau. Terbalik. Mak kau. Mak kau hijau. Mak kau hijau. Terbalik tu. Terbalik ni. Dah rupa masuk dekat dah rupa. Celaka. Aduh, terbalik terbang. Style lah. Ada orang tanya, apa fungsi terbalik? Terbalik. Back to normal. Ada orang tanya, apa fungsi terbalik? Style lah bro, style. Kadang-kadang kita boring kan, fly biasa kan. Kenalah tunjuk dekat orang, terbalik lagi. Ini dah terbalik. Jadi sesekali itu kena style lah. Terbalik pun boleh rempit. Nampak tu?